Nun, lambat lah kelas. Baru berkelas tengah. Kelas ke 8. Dah 50 kerak lah. Baru ke apa tu. Adik ni kejut awal sangat asal ada kelas tu pagi ni. Rip, kau nampak lighter aku lah, Rip? Tahu pula punya lighter lah. Lighter aku tak ada tu sini. Kau ada lighter tak? Nak minjam? Ya. Baik. Cakap tadi kau dalam rokok atau makan lagi benda-benda macam ni. Kau ni cuba fikir pasal kesihatan kau sikit. Tak sikit lah? Tak nak lah aku. Sedap tu makanan ni. Tak payah, aku pun tak makan benda-benda tak berhasil tu. Kepala dan tak sedar badan, madam. Oh, kenapa awak tak bagi tahu saya? Saya takut madam marah. Lain kali awak pergi bilik kesihatan and report kat saya kemudian. Boleh? Boleh, madam. Okey. Dah, awak boleh balik. Terima kasih, madam. Kau nak tanya? Salam. Awak ada masalah apa? Saya rasa sakit kepala, sakit badan, pening-pening. Semua tu lah. Dan saya rasa semput. Oh, ada ke? Sekejap saya check awak dulu. Saya nak check darah awak sekejap. Okey, boleh. Nurse?
Okey, berdasarkan report ni, jumlah gula dalam darah awak tu sangat tinggi. Lepas tu, awak disahkan menghadapi penyakit obesiti tahap 3. Ha? Member aku. Eh, hey, member. Relax, carry. Nama game ni apa? Eh, buat apa ni? Alah ni lah, dia dah happy lah. Haji, dia nak buat dia. Haji, aku pun nak main tu ML. Tapi tu lah, aku nak start exercise sebab lah. Sabar. Lagi lah kita exercise. Apa ni ML ni? Sepat lah, aku nak exercise ni. Aku dah insaf lah ni. Push. Yelah, jom lah. Wait, jangan FK. Tak apa lah, nanti sambung. Thank you, Rick. Makan apa exercise? Problem bro. Sebenarnya aku nak exercise ni, aku rasa berat badan aku dah naik. Sakit aku dah banyak. Aku rasa aku nak berubah. Oh, patutlah kau ajak aku kerja ni. Tak apalah. Member terhal, jom. Boleh. We come to mash it up again. No boy, we no afraid of. We are live forever. No boy, we no afraid of. We are live forever. Sure. When we put it on, that can't come on. What you say? When we put it on, can't come on. What you say? When we put it on, that can't come on. What you say? When we put it on, never come on. Sure. Step in at the dance with me, cap dress up. Shit, bandana back pass up. How we bring the vibes? Yeah, we got that song. We make party live when we knock that song. Tekan lah, tekan. Tekan lah, Rik. Aku tak tahan, Rik. Lain. Ya, sakit dah. Duduk. Duduk. Main apa tu? Lihat tu. Main macam ni, man. Tak boleh cakap tu. Jangan tu. Jangan aku cakap tu. Bangun. Tolong ada. Lihat, lukit lah, man. Bangun, Rik. Tolong, Rik. Kenapa ni tu? Serius lah betul? Saya minta maaf. Mel. Mel, bangun Mel. Tolong Mel. Jangan macam ni. Mel. Kau kawan aku dunia airat duk. Tolong duk. Mel. Mel, bangun Mel. Jangan macam ni Mel. Baby, I don't understand this. You changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. Kalau kau ambil benda ni lagi, confirm nasib aku sama macam Mel. Aku rindu gaduh Mel. Baby, I don't understand this. You changing, I can't stand it. My heart can't take this damage.